saya seterusnya saya nak ajak untuk event registration. So untuk Hello Commons Club ni, dia boleh pilih antara offline dan online. So siapa yang tak ada Hello Commons Club, dia hanya boleh tuntut untuk subsidi offline sahaja. Ha, yang buat roving, ha, semua tu offline. So untuk Hello Commons ni, kita ada bagi lagi satu button untuk dia tuntut subsidi online. So saya akan ajar cara untuk claim dia. So korang boleh pergi dekat SGP korang. And then tekan business and event registration dan tekan plus. So, dekat sinilah saya cakap tadi. Kalau korang Hello Commons Club, korang akan ada button online ni. Kalau korang tak ada, kalau korang bukan Hello Commons Club, hanya ada offline sahaja. So, korang kena isilah segala maklumat yang diperlukan. And then, dekat sini, saya nak tekankan dekat sini, dia ada satu kolom nama dan shop name. So nama ni korang boleh letak nama korang and then shop name ni korang kena letak nama shop korang yang buat dekat atas talian tu. Seperti macam contoh kat sebelah tu TikTok. So korang kena screenshot gambar TikTok korang macam ni untuk masukkan dekat image. So korang kena tulis dekat shop name korang tu sebiji nama username tu. Okay? Tak boleh jawab, lupa. So setakat ni semua jelas kot. And next, korang kena pilih tarikh and then tarikh ni saya tekankan korang punya ad semesti sewajibnya 3 hari ke atas. So yang mana yang claim 1 hari atau 2 hari, kita akan reject. So kena jalankan ads tu sepanjang 3 hari ke atas. And then korang kena apply satu tarikh sahaja, tak boleh ada duplicate tarikh, okay? So, dekat X tu, korang boleh tak silap saya, dekat TikTok dengan Shopee ada yang gambar ni perlu ada tarikh yang berjalan dan total ad spend. Supaya kita senanglah nak tengok nanti untuk kita review semua, okay? Dua perkara penting ni kita nak tengoklah. Kalau tak ada, kita akan reject lah. Tim saya akan reject. Okay. So, selepas je kita menghantar, kita akan dapat satu email daripada Halogo. And then, bila approve pun, kita akan dapat email seperti inilah. Kita akan bagi tahu event platform, semua. Okay. Kalau korang dapat email ni, korang dah boleh jalankan ads tu ataupun korang dah boleh teruskan. Okay, so lepas ni mungkinlah kita terlupa ataupun dari tim saya terlupa untuk bagi tahu korang ads dah approve ke apa. So korang boleh check email. Dekat email tu dia memang automatik akan bagi kat korang lah. So dia akan tukarkan status kepada pending for after event detail. Ini yang saya nak tekankan. Korang kena update, upload korang punya image after event detail ni 3 hingga 5 hari selepas event tu tamat. So, apa yang details yang kami perlukan adalah seperti berikut. Okay, ada tarikh, ada total ad spend. And then kita boleh check lah dekat situ berjalan macam mana. And then adalah satu lagi, graf macam ni. Kalau tak ada graf ni, boleh menunjukkan, boleh upload yang image yang menunjukkan ads tu berjalan. Yang pasti kena ada tarikh dan total spend dia. So, dua maklumat ni penting untuk kita approvekan korang punya event registration ni, okay? So, nextnya, bila kita dah approve, korang akan dapat email. Okay, saya nak tekankan kita approve 3 hingga 7 hari bekerja selepas status bertukar. Tamat. Sebab SIM card dan plan subscription kita akan kira 7 hari. So kita boleh buat claim approval selepas 7 hari event tamat. Okay. So pastikan bukti yang kita perlukan, gambar jelas, semuanya untuk memudahkan kita approve orang punya event registration. Okay. So
Bila korang dah dapat email macam ni, korang dah masuklah dekat korang punya subsidi ni, okay?